Pada hari ini saya rasa gembira lah dan rasa bangga kerana Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Kota Tinggi telah mendapat tempat kedua pakaian tercantik. Kerana kami sebelum ini mengadakan persiapan dengan mengadakan mesyuarat di pejabat dan memilih tema bendera Johor lah untuk kali ini, serta peserta lelakinya memakai tanjak dan perempuannya memakai tudung biru merah untuk sempena pembarisan pada kali inilah. Macam mana dapat idea tu? Ini kita mengambil persetujuan daripada cadangan-cadangan ahli jawatan kuasa persiapan. Mereka memilih tema bendera Johor lah dan dipersetujui oleh saya lah sebagai ketua jabatan. Ucapan mereka pada staf ataupun pada warga Malaysia? Saya mengucapkan tahniah dan terima kasih dengan kerjasama semualah. Kerjasama yang padu, bersatu hati daripada warga kerja, Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah Kota Tinggi, dan sekalung tahniah saya ucapkan dan selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-57.